Sebenarnya, jadi bekas pelajar MRSM ni, dia banyaklah kelainan dia. Satu yang paling saya ingatlah tentang uniform. Pelajar MRSM ni, uniform dia yang pertama, baju warna beige yang macam krim-krim macam tu lah kan. Dan kain dia coklat. Tu baju rasmi lah kalau macam pakai perhimpunan ke, wajib pakai tu. Baju yang kedua pula, baju biru muda, kain gelap, turun putih. Sangat-sangat berbeza lah kan. Kami ada baju batik jugalah. Batik ni biasa pakai hari pulang bermalam atau pulang ke kampung lah, senang cerita nama terms dia. Biasa kalau pengawas dekat sekolah biasa, baju biru muda, kain gelap kan. Tapi macam badan-badan pelajar dekat MRSM ni, dia kain hitam, baju putih. Lepas tu tudung putih. Kalau tudung tu memang semua putih lah. Dia tak ada tukar-tukar macam sekolah biasa, macam tudung merah, baju merah. Tak, dia lain. MRSM ni dia bukan hanya MRSM biasa lah. Kita ada MRSM Nurul Albab, kita ada MRSM IGCSE, which is diorang mengutamakan bahasa Inggeris. Lepas tu ada nama dia MRSM PKP. Bukan ni eh, bukan Perintah Kawalan Pergerakan, bukan. Terms PKP, which is MRSM-MRSM yang top. Biasa kalau result SPM ke apa ke, memang antara MRSM ni lah yang akan ada di level-level yang atas. Macam MRSM Langkawi, MRSM Tun Kafa Baba, MRSM Taiping, macam tu. Kalau macam nak buat apa orang kata benchmarking kan, biasa MRSM-MRSM lain ni diorang akan pergi ke MRSM yang top-top ni. Kalau macam MRSM Ulul Albab ni, lebih kurang juga macam tahfiz. Sebab ada kawan juga yang dia memang keluar je memang hafizah lah, gitu. Dia ada sistem homeroom. Sistem homeroom ni which is ada guru, dan guru ni lah yang akan menguruskan sebilangan kecil pelajar-pelajar. Contohnya dalam satu homeroom tu dalam 10 ke 15 macam tu, pelajar ada masalah lah ke apa ke, mereka akan rujuk kepada guru homeroom ni, macam tu. Lepas tu kita ada macam biasalah kalau roll call, semua asrama ada roll call kan. Tapi dekat MRSM ni lain sikit lah roll call dia. Roll call memanglah tiap pagi, tiap malam. Dan kita ada inspection, which is hari Ahad pelajar-pelajar akan kemas-kemas. Kalau ada denda tu, yang pelajar yang kena denda tu yang kena kemas macam surau ke apa ke, macam tu lah. Timiwanya juga bila lepas menjadi pelajar MRSM ni, dia bukan panggil alumni, dia bukan guna term tu. Tapi kita guna term ansara, which is anak sains mara, macam tu. Guru-guru dia memang sangat supportive, tambah-tambah lagi untuk pelajar PT3 dan juga SPM. Pengalaman PT3 dan SPM ni, totally saya cakap guru-guru memang sangat committed lah. Dia akan make sure pelajar dia semua dapat result yang terbaik lah. Memang ada orang kata macam satu program yang siapa yang result bagus time percubaan. Time percubaan kalau dapat result yang gempak, tak perlu tunggu result SPM dah, dia boleh ready dah untuk program ke luar negara, macam tu. Jadi kepada pelajar-pelajar, tak kisahlah MRSM ke, sekolah asrama penuh ke, sekolah harian ke, untuk SPM bulan 2 ni, pastikan buat betul-betul lah kan. Memanglah orang kata suasana dia lain sikit, sebab biasa dah hujung tahun ni semua pelajar tingkatan 5 dah macam landing kan, free kan. Tapi manfaatkanlah masa yang ada ni, kalau dah bulan 2 ambil SPM ni, pastikan gempak lah, boleh ni macam tu lah. Thank you.